pasukan pengat kuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN SCP Pahang mengeluarkan kompaun berjumlah RM39,650 bagi kesalahan penandaan harga dalam tempoh 6 bulan pertama tahun ini. Pengerusi Jawatankuasa Hal Ehwal Felda, Koperasi Usahawan dan Hal Ehwal Pengguna Pahang Yang Berhormat Datuk Nazringah berkata, jumlah kompaun tersebut membabitkan 109 kes. Ya, ini kedai runcit, kedai tu pasar durian tepi jalan, buah-buahan tepi jalan. Yang selalu ada di pasar, pasar raya, kita ada tanah harga. Yang paling kita bimbang sekali, pak tepi jalan. Baru ni, saya dah harap kepada PDK Jelantuk, ditangkap peniaga durian di Damok, Pekan Damok. Ada kelosok kabar, wairah. Jual durian longgok-longgok, tidak ada tanda harga. Menyebabkan harga durian kampung di Uru Ceka, Damok, saya tengok terlalu subjektif. Ikut pandai dia saja. Saya tengok kereta besar mari, BMW, cah tinggi. Kereta Wira, Proton Saga, harga rendah kancil. Jadi tak boleh. Itu tak boleh salah. Lepas tu pilih jantuk, cawangan jantuk, pergi tangkap. Bagi amaran ke kompaun. Bagi kompaun kepada peniaga-peniaga. Ini yang berlaku. Dan kita dah bagi kompaun sebanyak 39,000 lebih. 39,600 kompaun. Turut hadir Ketua Penguatkuasa KPDN SCP Pahang, Encik Ahmad Fitri Ali. Sementara itu, ketika ditanya mengenai laporan kenaikan harga barangan keperluan asas di Pahang, Yang Berhormat Datuk Nazri berkata, setakat ini, KPDN SCP Negeri menerima 637 laporan bagi tempoh Januari hingga Jun tahun ini. Di Negeri Pahang saja, kita mendapat aduan 637 aduan. 637 aduan kepada PDN SCP. 247 berkenaan harga barang meningkat. Tapi buat kuasa kita buat pemantauan supaya tidak membebankan pengguna-pengguna. Bayangkanlah 637 aduan, 247 harga barang saja.